أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجل أو يجهل علي اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين وللبسملة خمسة أحكام الوجوب كما في الصلاة والحرمة على المحرم لذاته كشرب الخمر والندب على كل أمر ذي بال أي حال يهتم به شرعا كالوضوء وتأليف الكتب النافعة كما تقدم والكراهة على المكروه لذاته كنظر ما يكره نظره والإباحة على المباحات التي لا شرف فيها. lanaqli mata'in min makanin ila akhar. Jadi kata syarah rahimahullah, bagi basmalah itu lima hukum. Yang pertama, al-wujud. Kita panggil bahasa mudah kita sebut wajib lah. Tapi sebenarnya hukum tu al al-wujud. Jadi yang pertama hukum al-wujud. Ha, jadi wajib baca basmalah ni Bismillahirrahmanirrahim ni kat mana? Kama fi solah Seperti mana dalam? Dalam solat Jadi dalam solat wajib baca Bismillahirrahmanirrahim Sebab basmalah tu Ayatun minal fatihah Dia merupakan satu ayat daripada al-fatihah Jadi kalau basmalah tidak dibaca Maka uh, Apa ni Kita dah tinggalkan satu ayat daripada surah al-fatihah. Ha, jadi kita punya solat tu tak tak sah. Jadi wajib baca dalam solat. Wal hurmatu yang kedua haram. Alal muharrami lidatihi atas perkara yang uh, yang diharamkan lidatihi. Maksudnya lidatihi maksudnya perkara tersebut memang uh, asal muasalnya hukum dia haram. Ada benda dia tak haram. Kan? Dia asal dia tak haram tapi dia jadi haram disebabkan benda lain. Itu kita panggil al-muharram li'aridin. Ha, al-muharram li'arid. Lawan dia lah. Al-Muharram li'arid. Dia diharamkan disebabkan benda benda lain. Yeah. Contohnya, berwuduk haram tak? Berwuduk haram tak? Tak. Kan? Tapi berwuduk dengan air yang dicuri ataupun air yang dirampas haram tak? Haram. Ha, jadi yang tu disebut al-muharram li'aridin. Yang diharamkan disebabkan benda lain. Sebab benda lain yang baru datang. Faham? Dia saya dia tak haram. Tapi disebabkan ayak tu ayak curi ataupun ayak tu ayak yang dirampas maka hukum berwuduk dengan ayak yang dirampas ataupun dicuri itu hukum dia haram. <tuh> <tuh> Jadi kalau dia berwuduk pakai air tu hukum dia haram tapi sunat dah baca bismillah sunat baca bismillah sebab dia bukan muharram li zatihi. Okey. Contoh dia apa? Kasyurbil khamri seperti uh, minum arak. Dia nak minum arak dia baca bismillah. Jadi dia dah buat dua dosa. Yang pertama dosa minum arak, yang kedua baca basmalah. Ha. Itu juga dia nak berzina. Dia bismillah dulu. Ha. ha. Bismillah dia nak berzina. Jadi dia buat dua dosa. Yang pertama dosa zina. Dan yang kedua dosa baca bismillahirrahmanirrahim tu. Dan perkara-perkara haram yang lain lah. Wa nadbu ala kulli amrin dhibal ai halin yuhtamu bi syar'an dan sunat atas tiap-tiap perkara yang ada harga lah, ada nilai dalam agama atau atas perkara, atas hal yang diberi ihtimam, yang diberi perhatian uh, apa ni, pada syarak seperti berwudu kewakata'li fil kutubin nafiyah dan seperti apa mengarang kitab-kitab yang bermanfaat jadi sunat kita mulakan dengan basmalah sama taqaddama seperti mana yang telah lalu Dia dah ada sebut dah wal karahatu alal makruhi lidzatihi dan makruh makruh hukum makruh hukum yang keempat atas perkara yang makruh lidatihi seperti apa kana dhari mayukrahu nadzaruhu seperti melihat ataupun memandang apa yang makruh pandang kepadanya. Kita pandang najis, kita nak baca bismillah. Kan? Ataupun kita tengok kemaluan. Kemaluan sendirilah. lah. Tengok kemaluan orang tu haram. Kan? Ha. Dia tak ada kerja. Kan? Jadi dia baca bismillah. Jadi hukum dia makruh wal ibahatu alal mubahat allati la syarafa fiha dan apa ni hukum ibahah harus atau perkara-perkara harus yang tidak ada syaraf yang tidak ada kemuliaan padanya pada perkara-perkara tersebut contoh dia kana min makanin ila akhara seperti memindahkan satu benda daripada satu tempat kepada satu tempat yang yang lain contoh nak pindahkan pen ni daripada duduk kat belah kanan ni, nak pindah ke belah kiri. Jadi, bacalah bismillah. Kan, pen ni angkat, letak sebelah ni. Jadi, baca bismillah. Nak pindah ke belah ni balik, bismillah letak balik sebelah ni. Kan. Jadi, hukum dia harus. Kan. Ha. Jadi, baca bismillah pada perkara-perkara yang macam tu pun hukum dia harus. Jadi, ada lima hukum. Lima hukum basmalah. Baik, habis huraian, Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian dia masuk pula, kata Musanif yang seterusnya, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, segala puji tertentu bagi Allah, siapa dia? Rabbil Alamin. Itu Tuhan sekalian alam. Itu Tuhan sekalian alam. Tuhan jin, Tuhan, manusia, Tuhan, malaikat. Semualah. Kan? <tuh> Lepas tu dia nak huraikan lah. Kan? Aa, apa? Alhamdulillahirrabbil alamin. Hmm. Jadi apa maksud alhamdu? Jadi kata pengarang alhamdu lugatan as-sana'u bil lisani ala ala jamil ikhtiyari. Asana As ni maksudnya menyebut baik, menyebut baik dengan lisan, menyebut baik dengan lisan, dengan lidah. Alal jamil ikhtiari atas perkara-perkara elok yang berbentuk ikhtiar, yang berbentuk pilihan. Itu kita menyebut baik. Kita panggil puji lah kan. Kita menyebut baik terhadap satu perkara yang elok yang dibuat yang mana perkara tersebut dia berbentuk pilihan bukan keterpaksaan ha. <tuh> contohnya apa orang tu dia bersifat dengan pemurah kan ha. si fulan tu pemurah belanja kawan dia bagi apa ni sedekah apa semua jadi kita sebut baik tentang dia. Jadi kita sebut baik dan apa ni sedekah tu uh, sifat pemurah ni ikhtiar tak? Boleh tak dia jadi bakhil? Boleh tak? Boleh dia jadi bakhil, boleh dia jadi pe pemurah. Kan? Tapi dia pilih untuk jadi uh, pemurah. Jadi dia berbentuk ikhtiar. Perbuatan tu bentuk ikhtiar. Jadi kita sebut baik dengan lisan atas perbuatan yang elok tu yang berbentuk ikhtiar tersebut dipanggil sebagai hamd puji. Itu pada pada lurah. <tuh> ataupun orang tu bersifat dia sifat lemah lembut. Kan? Tak mudah marah. Jadi boleh juga dia baran? Boleh juga. jadi benda tu bersifat ikhtiar. jadi kita puji dia, kita sebut baik tentang dia kerana perbuatan yang dia telah buat tu dan perbuatan tersebut bab apa ni bentuk ikhtiyari itu disebut sebagai alhamdu. Okey, dah faham. Ha. Adapun kalau kita puji sesuatu benda yang cantik tapi benda tu bukannya ikhtiar pun. Kan? Itu tak dipanggil alhamdu tapi dipanggil almadhu. Almadah. madah ha. contohnya permata. Kan? permata cantik. Ada ikhtiar ke kat situ? Tak ada. Kan? Ha, cantik permata tu. Jadi bila kita nak memuji kecantikan permata tu, jadi cantik permata tu dia kan satu yang bentuk ikhtiar. Faham tak? Jadi waktu tu kita tak kata uh, apa ni kalau kita, uh, kalau kita sebut baik terhadap benda tu kita tak panggil sebagai hamdun, puji. Tapi disebut sebagai madhun. Bahasa kita sebut puji lah juga kan. Ha, tapi bahasa Arab ada bezalah. Hamdun, madhun. Pada uruf makna daripada uruf wa urfan fa'lun yunbi'u an ta'dhimil munimi min haitsu kaunuhu muniman alal hamidi. Ha. Pada uruf alhamdu tu yang kita terjemah sebagai pujian tu adalah fa'lun. Itu satu perbuatan yang menunjukkan penghormatan atau pengagungan pemberi nikmat fa'lun yunbi'u an ta'zimil mun'im. Perbuatan yang menunjukkan ataupun perbuatan yang mengkhabarkan, yang memberitahu, itu makna yunbi' lah. Perbuatan yang menunjukkan penghormatan atau pengagung, pengagungan pemberi nikmat. ataupun pengagungan kepada pemberi nikmat. Min haisu kaunuhu mun'iman alal hamidi au ghairihi. Ha, dari sudut keadaannya ha, keadaannya al munim tu mun'iman alal hamid au al ghairihi. Dari sudut ataupun dalam hal keadaannya keadaan al mun'im tu dia tu memberi nikmat ke atas orang yang memuji ataupun selain selainnya. Sebab kadang-kadang kita puji al-mun'im, pemberi nikmat Allah Ta'ala lah. Sebab dia bagi nikmat kat kita kan dan terkadang kita apa memuji pemberi nikmat Allah Taala sebab dia bagi nikmat kat orang kat orang lain faham tak ha. <tuh> jadi sama ada dia bagi nikmat pada atas kita alhamid ataupun ghairihi ataupun selain daripada alhamid yang memuji itu itu makna alhamdu pada huruf فعل ينبئ عن تعظيم المنعم من حيث كونه منعما على الآمين hmm. والجميل ضد القبيح كالكرم جميل لوان القبيح nah, Seperti ni nak bagi tahu contoh sifat jamilah perbuatan yang elok tukal karam seperti sifat pemurah. Hmm. Jamil cantik qabih buruklah. Wal <tutuk> ikhtiyari apa makna al ikhtiyari? Ni dia tengah huraikan makna alhamdu pada lughah. Nah, apa makna Kan disebut asana As bil lisan alal jamil. Teranglah al jamil maksud apa? Al ikhtiyari tu maksud apa? Jadi al ikhtiyari wa nasyi'u anil ikhtiar itu maksudnya yang terbit daripada ikhtiar. Yang terbit ataupun yang timbul daripada ikhtiar, daripada pilihan. Hmm. Kal hilmi wal karami. Nah, seperti sifat hilm, sifat tak mudah marah. Ya. Yeah. Wal karam dan sifat pemurah. Hmm. Hmm. Wa yakhruju bihi dan terkeluarlah dengannya dengan perkataan al-ikhtiyari itu ma laisa apa yang bukan ikhtiyari terkeluarlah dengan perkataan ikhtiyari itu ma laisa apa yang bukan begitu ini apa yang bukan ikhtiyari benda tu memang asal muasal dia memang cantik lah. Bukan, bukan ikhtiari dia. Jadi kalau kita puji benda tu. Kita sebut baik tentang benda tu dia tak dinamakan hamdun tapi dinamakan madhun. <tutuk> Fala yusamma sanau alaihi hamdan. Maka tidak dinamakan as menyebut baik ke atasnya atau perkara yang bukan ikhtiari tu tidak dinamakan hamdan. Bal madhan faqat. Ha ni bal yusamma madhan faqat. Bahkan dinamakan sebagai al-madh saja. Lakulu contoh dia kamu kata madahatul lu'lu'a ala husniha duna hamid tuha. Jadi kalau kita nak kata kita nak menyebut baik tentang apa ni aa, terhadap lu'lu'ah kita sebut madah tu bukan hamid tu. Sebab apa? Sebab lu'lu'ah ni dia bukan dia tak ada ikhtiyari tu. Boleh faham? Ha madah tu lu'lu'ata ala husniha. Bukannya duna hamid tuha. Boleh faham? walhamdul urfi huwa syukrul lughawi dan uh, makna alhamdu pada uruf tu dia adalah makna syukur pada lu pada lughah boleh faham makna alhamdu pada uruf kan tadi kita tengok kan makna makna alhamdu pada uruf fi'lun yunbiu an ta'zimil munim min haitsu kaunu muniman alal hamid aw ghairihi Okay. Makna ni adalah makna syu syukur pada lu pada lurah. Ha, cuma beza dia dekat perkataan alhamid tu kita tukar kepada asyakir. As Itu sahaja. Tengok dia tak dia takrifkan syukur pada lurah. Apa dia syukur? Ha, li annahu kenapa dia kata alhamdul urfi? Makna alhamdu pada uruf adalah syukur pada lurah li'annahu kerana ia syukur pada lughah tu fa'lun yunbi'u an ta'zimil mun'imi min haithu kaunuhu mun'iman ala syakiri au ghairihi beza dia dekat syakir tu je hmm. Itu perbuatan yang menunjukkan penghormatan atau pengagungan pada pemberi nikmat apa ni dari sudut keadaan dia Uh, pemberi nikmat ke atas orang yang bersyukur tu ataupun ke atas orang lain. Itu makna syukur pada lugah. Wa amma syukrul al-urfi adapun syukur pada uruf fahuwa maka iaitu syukur pada uruf tu makna dia sarful abdi jami'a ma anama Allahu bihi alaihi fi ma khuliqa li ajlih. Maksudnya, memalingkan hamba akan segala perkara yang Allah Ta'ala nikmatkan, yang Allah Ta'ala kurniakan dengannya, dengan segala nikmat tersebut, alaihi, ke atasnya, fima pada perkara yang khuliqa ajlih, Pada perkara yang ia, hamba itu, diciptakan kerananya. Mata kita nikmat tak? Mata kita nikmat. Tubuh kita ni nikmat tak? Nikmat. Tangan kita nikmat tak? Nikmat. Kaki nikmat. Semua ni adalah nikmat yang Allah Ta'ala bagi dekat dekat kita. Kan? Dan uh, nikmat tersebut bukan di apa diberikan ataupun dicipta saja-saja saja macam tu. Faham? Uh, tapi dia ada tanggungjawab dia lah dan ada tempat uh, apa tempat guna dia kan ha, jadi Allah Taala sebut bahawa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun kan aku tidak ciptakan apa ni jin dan manusia uh, apa ni apa ni melainkan hikmah dia adalah untuk mereka menyembah aku kan menyembah aku kenal aku ha, jadi <coughs> Antara apa ni kita ni antaranya makhluk antara hikmah dia diciptakan untuk ber beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha jadi syukur nak kata orang tu bersyukur dia gunakan nikmat-nikmat yang Allah Taala bagi ni kepada perkara yang Allah Taala suruhlah. Ha tak? Jadi bila dia palingkan bila seorang hamba tu palingkan dia punya nikmat yang Allah Ta'ala bagi ni kepada perkara yang diciptakan untuk tu, maka dia dikira sebagai orang yang bersyukur tapi bila digunakan kepada sebaliknya mata dia tengok benda yang tak elok tangan dia buat benda yang tak elok, benda haram, kaki dia melangkah kepada tempat-tempat yang Allah Ta'ala benci, Allah Ta'ala haramkan aa, maka tak ada syukur, tak ada syukur ha. Itu ha, kita tengok lah di kita ni kan. Ha, jadi kita nikmat yang Allah Ta'ala bagi kat kita ni kita guna untuk apa? Ha, adakah kita guna li fi ma khuliqa li ajlih pada perkara yang diciptakan hamba tu uh, kerana dia ataupun bukan. Ha. <tuh> jadi dia bukan dia tak guna untuk ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Buat benda-benda maksiat, benda-benda haram, maka tak ada syukurlah kat situ. Kan? wa rabbu ma'nahu al-malik wa lahu ma'anin ghairu dan rabb makna dia al-malik al-malik itu yang yang memilikilah al-malik dan dia ada makna makna selain daripada makna ni dia ambil satu makna je. kan rab kan dia ada banyak makna kan ada banyak makna Dalam jauharatul tauhid tu ada kan. Dia datangkan baik, datangkan makna-makna. Arab. Berapa makna dia buat datangkan? Sampai 20 lah. Tak, tak sampai. Tapi banyak juga lah. Kan. Makna Arab. Jadi dia buat datang. Satu. Atau ni bawah ni ada. Qaribun muhitun malikun wa mudabiru murabbin kasidul khairi wal mulilin ni'am wa khaliquna al ma'budu jabiru kasrina wa muslihuna wa thabitul qidam ha ya dalam, dalam 20 11 belah agak ha itu semua makna apa ni makna rob baik wal alamun dalam dalam uh, matan kan alhamdulillahi alamin ha, itu ketika ketika jar jar dengan ya ini dia sebut wal alamun <tuh> so al alamun ni siapa dia? Umul insu uh, itu. wal jinnu wal malaikah. Uh. Ha itu mereka adalah manusia, jin dan juga malaikah. Uh. Hmm. Pada huraikan tu dia nak sebutlah makna. Kan? Uh. Ha makna secara umum dia alhamdulillah rabbil alamin maksud dia as-sana'u bil lisani alal jamil ikhtiyari ala jihati tabjili muhtassun billahi malikil insi wal jinni wal malaika jadi makna perkataan Alhamdulillah rabbil alamin tu makna dia adalah menyebut baik dengan lisan atas perkara-perkara ke -perkara, atas perkara-perkara elok yang berbentuk ikhtiyari sebut baik itu ala jihati tabjil kerana nak mengagungkan Ha, karena nak mengagungkan. Ha. Jadi as-sana' tu, iaitu sebut baik dengan lisan atau perkara-perkara yang elok uh, untuk tujuan mengagungkan tu. Sana' tu mukhtassun billah. As-sana' bil lisan as -as tu mukhtassun kepada mukhtassun billah. Tertentu dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Khusus dengan Allah ta'ala. Malikil ins, iaitu apa ni, pemilik segala manusia dan segala jin dan juga malaikah. Itu makna alhamdulillahi rabbil alamin. Kenapa dia kaitkan as-sana' bil lisan ala ala jamil ikhtiyari ala jihati tabjil? Apa dia sebut ala jihati tabjil? Nah, kerana tujuan untuk mengagungkan. Sebab kadang, -kadang ada sebut baik tapi bukan nak agungkan. Tapi nak per perli. Ha, ataupun nak mengejek-ngejek. Aa, jadi kat sini kita sebut baik dengan lisan ni, tujuan dia adalah untuk mengagungkan lepas tu kalau kita tengok tafsiran dia aa, tafsiran ataupun huraian syarah ni syarah hanya menghuraikan Alhamdulughatan iaitu makna Alhamdulughatan pada Lurah dia tak huraikan Alhamdulughatan pada Uruf tu Ha, sebab apa dia buat macam tu? Ha, dia sebut kat bawah ni, dia kata, Wa inna maktasartu ala tafsiril hamdi bil lughawi. Hanya saja aku, uh, aku, aku, aku apa, aku, aku, aku simpankan ataupun aku memadai. Uh, apa ni, atas mentafsirkan uh, Alhamdu. Tafsirkan Alhamdu dengan, dengan makna je pada lurah li'annahu kana kana alhamdu pada lughah itulah wallazi tulibat albidayatu bihi kana alhamdu pada lughah itulah yang dituntut kita mulakan dengannya ha. lal urfi bukan dengan alhamdu dengan mana urf tu khilafan li ba'di aku kata macam tu kerana aku aku menyalahi akan sebahagian ulama yang lain maknanya ada yang cakap yang dituntut untuk kita mulakan uh, kalau perkara yang elok dengan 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 puji-pujian tu adalah al alhamdu al urfi dia ada yang cakap macam tu ha. ini menurut syarah ni iaitu yang dituntut untuk kita mulakan apa ni pengajian ataupun tulisan ke apa ke adalah alhamdu al lughawi sebab tu dia tafsirkan alhamdu al lughawi okey Kemudian uh, Alhamdu tu ada rukun-rukun dia -rukun Dia ada lima. Lima rukun. Dia kata walilhamdi arkanun khumsah. Dan dia ada empat bahagian. Yang tu kita sambung. Nanti. Ta allah ta'ala a'lam. Subhanakum wa bihamdi syadu an la ilah ila anta astaghfiruka wa atubu alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la'asr innal insana lafi khus ila alladhina amanu wa amnu salihat. التواصل بالحق والتواصل بالشر